سورة التي الكتاب تاركا بعد كل سورة الأعراف السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وكفى وأصلي وأسلم على نبي المصطفى أما بعد سيدان بلون تون رحمة الله سكين bertemu lagi kita di dalam siri Sejenak Bersama Kalamullah. Surah yang akan kita bicarakan pada kali ini adalah Suratul A'raf. Surah yang ketujuh daripada Al-Quranul Al Karim mengandungi 206 ayat dan surah ini dinamakan sebagai Suratul A'raf iaitu tembok pemisah berdasarkan apa yang disebutkan oleh Allah SWT di dalam ayat yang ke-46 daripada surah ini. Allah SWT berfirman وَبَيْنَهُمَا wa وَعَلَى الْأَعْرَافِ رِجَالٌ يَعْرِفُونَكُ bisimahum dan di antara keduanya yakni syurga dan neraka itu ada satu tembok yang menjadi pendinding dan di atas tembok itu ada sebilangan orang lelaki yang mengenal setiap orang daripada ahli syurga dan ahli neraka dengan tanda masing-masing dan mereka menyeru memberi salam kepada ahli syurga dengan kata mereka salamun alaikum yakni sejahtera ke atas kamu sedang mereka masih lagi belum masuk ke dalam syurga padahal mereka ingin sangat masuk dalam syurga Allah Subhanahu wa taala jadi dalam surah Al-A'raf ini juga ada menceritakan banyak tentang kisah-kisah umat-umat yang terdahulu. Di dalam surah ini Allah Taala berfirman, "Wa ila 'adin akhahum Hud, wa ila Samud akhahum saliha. Dan Walutan iz qala li qaumihim. Yaani Allah Ta'ala berfirman, kaum Ad itu bagi mereka Nabiullah Hud dan kaum Samud itu bagi mereka Nabiullah Saleh dan juga menceritakan tentang uh, kisah Nabi Lut dan kaumnya yang mengamalkan homoseksual dan sebagainya. Dan juga di dalam surah ini di antara yang uh, ayat yang signifikan itu adalah ayat yang Menceritakan Allah Taala menghikayatkan kesungguhan iblis dalam nak menyesatkan umat Adam. Allah Taala memerintahkan uh, malaikat dan iblis termasuk untuk sujud uh, sebagai tanda penghormatan kepada Nabi Allah Adam, tetapi iblis enggan ataupun engkar. Lalu Allah Taala bertanya kepadanya. Firman Allah Subhanahu Wa Taala, "Qala ma mana'aka allā tasjuda idh amartuk?" Qala ana khayrun minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Allah Taala berfirman, "Apakah yang menghalangi kamu dari pada sujud kepada Adam ketika mana aku memerintahkan kamu untuk sujud katanya iblis ana khairum minhu aku lebih baik daripada dia engkau menciptakan aku daripada api sedangkan dia diciptakan daripada tanah ha, jadi satu sifat iblis yang menyebabkan iblis itu dikeluarkan diperintahkan untuk keluar daripada syurga itu adalah kerana kesombongan Allah Taala berkata qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha wahai iblis keluarlah kamu daripada syurga engkau tidak sepatutnya berlaku takabur menyombongkan diri maka fakhruj minha fa innaka minas sagirin keluarlah kamu daripada syurga sesungguhnya engkau itu bersama orang-orang yang hina orang-orang yang terkutuk dan sebagainya jadi kita dapat fahami daripada ayat ini sombong itu adalah satu sifat yang tercela dengan sifat ini Allah taala mengeluarkan iblis daripada syurga dan di dalam tradisi kita sebagai umat Islam di antara akidah kita ialah di antara pegangan dan nilai-nilai di dalam agama kita ialah sombong itu merupakan satu bentuk daripada kesyirikan yang kecil dia tidak mengeluarkan seseorang itu daripada agama tetapi dia membatalkan pahala amalan seseorang yang menyombong dengan amalannya kalaulah dia solat banyak dia mengatakan akulah yang paling banyak akulah yang paling baik daripada segenap orang-orang ini kalau dia bersedekah dia mengatakan akulah orang yang paling banyak bersedekah akulah yang paling baik, lebih baik daripada mereka ini. Ha, jadi ini adalah satu sifat yang tidak sepatutnya kita ada dan kita tidak sepatutnya mencontohi. Sebaliknya kita harus mengambil pengajaran dan iktibar daripada kisah ini yang menyatakan bahawa sebenarnya sombong itu tidak sepatutnya ada pada diri kita. Wabillahi lihidayati wa taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.